Cabaran untuk mendapatkan geran pendidikan dalam bidang penyelidikan tidak mematahkan semangat Dr. Masliza Mahmud untuk terus berjuang sehingga berjaya menyandang jawatan Profesor Madya di University Oxford, United Kingdom. Menerusi kiriman video eksklusif kepada RTM, Dr. Masliza mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Malaysia yang memberi sokongan kepada beliau. Pencapaian Dr. Masliza turut mendapat pengiktirafan daripada Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Dr. Masliza yang berusia 48 tahun menjelaskan bidang diceburinya itu adalah sangat kompetitif. Pengiktirafan diterimanya merupakan penghargaan terhadap kebolehan rakyat Malaysia mencipta nama di peringkat antarabangsa. Ini disebabkan oleh kerja keras saya selama ini mendapat penghargaan dari pihak Oxford University bahagian perubatan kardiovaskular. Saya juga amat terharu dan berterima kasih di atas ucapan tahniah oleh Tuanku Yang di-Pertuan Agong dan juga Tuanku Permaisuri Agong. Saya harap pencapaian saya ini akan menjadi sumber inspirasi rakyat Malaysia, terutamanya pihak wanita. Saya adalah salah seorang dari ahli jawatan kuasa yang memberi nasihat bagaimana untuk memperbaiki penyelidikan untuk pesakit-pesakit yang mengalami penyakit kegagalan jantung secara keseluruhannya di United Kingdom. Dalam pada itu, Dr. Masliza yang berasal dari Parit Raja Batu Pahat Johor berkongsi fokus utamanya dalam bidang berkaitan. Dalam bidang kardiovaskular adalah penyelidikan untuk pesakit-pesakit yang mengalami penyakit otot jantung ataupun kardiomyopathy ataupun heart muscle disease dengan menggunakan teknik magnetic resonance imaging. Mengulas lanjut, beliau berkata hasil kajian perubatannya bukan sahaja memberi manfaat kepada pesakit di UK, malah boleh dinikmati rakyat Malaysia. Dr. Masliza kini bertugas sebagai Ketua Kumpulan Penyelidikan Klinikal dan Pakar Perunding Imaging Kardiologi Pusat Penyelidikan di University Oxford.